Hey everyone, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Cik Sarah kat sini. Welcome back to my channel. Untuk video kali ni, Sarah nak cerita tentang penalty point daripada Shopee. Apa itu penalty points daripada Shopee? Macam mana kita boleh dapat, macam mana, kenapa ada sistem penalty point ni, semua Sarah akan cerita untuk video kali ni. So sebelum tu jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk like, dan kalau you rasa video ni bermanfaat, you all boleh share dulu video ni, okay? So jom kita start. Okay guys, so first of all, apa itu penalty point? Apa itu penalty point Shopee? Kenapa adanya penalty point ni? Okay, so penalty point ni basically untuk Shopee sendiri untuk tengok kita punya performance. Okay, kita pun sendiri boleh tengok kita punya performance. Macam kita pergi kerja, ada KPI dia, betul tak? So sama jugalah dengan sistem penalty point ni. Ini adalah KPI yang ditetapkan oleh Shopee kepada sellers supaya proses dalam jual beli, any jual beli, dia nak dapatkan the best experience, shopping experience yang ada dekat Shopee, dia orang nak dapatkan the best. So perlu ada KPI. Kalau kita tak ada KPI, so mungkin ada banyak masalah yang akan timbul. As buyer ke, as sellers ke, kita mesti nak the best experience kan. Sebagai seller mungkin nak the best experience menjual dekat Shopee. Dan sama juga dengan buyer, diorang pun nak the best experience shopping dekat Shopee, betul tak? So KPI ni diorang buat ni untuk diorang tengok kita punya performance. So semakin banyak penalty point kita dekat Shopee sebagai seller, semakin rendahlah kita punya manfaat yang kita akan dapat sebagai seller di Shopee. Mengikut ke tahap penalty point lah. Kadang-kadang sampai kita tak dapat menggunakan keistimewaan yang terdapat dekat dalam Shopee. Contohnya macam tak boleh join campaign, tak boleh join discount promotion, and macam-macam lagi. Keistimewaan tu ditarik selama 28 hari. Selama 28 hari. So tiap mata yang terkumpul tu dia akan refresh balik. Jangan risau, dia akan refresh balik pada setiap suku tahun. Contohnya Januari, April, Julai dan juga Oktober, dia akan refresh balik. So kita punya mata penalti tu akan kosong balik. Okay, kalau kita tengok jadual yang ada dekat tepi Sarah ni, okay, ni adalah tahap-tahap dia tahu. Dia ada tahap pertama, tahap kedua sampai tahap kelima. So jumlah mata penalti yang terkumpul untuk tahap pertama, kiranya ni okey lagi lah. Okay, okey lagi. So 3 mata. Okay, 3 mata. So untuk mata, kalau kita dapat 3 mata, so kita tidak akan dapat untuk menyertai kempen. Itu sahaja. So maknanya kempen-kempen yang ada dekat dalam Shopee tu kita tak boleh nak join. Okay, dan kalau kita ke tahap kedua, nampak ni ada 6 mata, kita terkumpul 6 mata. So kita tak dapat join campaign, kita tak dapat rebate penghantaran dan penghantaran percuma ditarik. Nampak tu. Lepas tu kita tak dapat penyeraian diboost. Maknanya yang ini diboost tu maksudnya kalau barang kita sebelum ni dekat atas, maksudnya kalau orang search je barang kita dekat atas, dia akan letak kita dekat tempat yang sederhana. Maksudnya tengah-tengah lah. Okay, tengah-tengah. Tapi kalau yang 9 mata terkumpul ni, dia kira diboost kita sangat teruk. So dia akan tak aktif langsung tau. Maknanya kalau orang cari barang kita pun mungkin kat bawah-bawah, dekat page-page yang bawah-bawah, belakang-belakang tu. Sebab apa? Kita punya penalty point sangat tinggi, iaitu 9 dan ke atas. Okay, sama jugalah dengan yang 12 dan juga 15. Sampai ada yang 15 ni sampai yang dibekukan lah. So maknanya penalty point dia sangat banyak nampak ni. So korang boleh tengok sendirilah dekat sini, okay? So kalau kita tengok kat sini, Sarah dah buatkan Sarah tak tahu lah korang boleh faham ke tak. So Sarah buat ni, contohnya macam Sarah cakap tadi, dia ada dia akan refresh balik kita punya penalty point setiap suku tahun, betul tak? So dalam suku tahun tak ada 3 bulan. So setiap Januari, April, Julai dan juga Oktober dia akan renew balik, betul tak? So dalam 3 bulan tu ada 12 minggu. So contohnya Sarah tulis kat sini, yang ni 12 minggu. So kita tengok dekat timeline ni, nampak tak ada 12 minggu kat sini. So contohnya andai kata minggu ketiga ni, okay, minggu ketiga ni kita dapat 3 penalty point, okay. So kan kalau kita tengok balik jadual tadi, kalau 3 penalty point, kita adalah orang yang dalam tahap pertama lagi lah. Tempoh penggantungan dia adalah 28 hari, betul tak? So dalam 28 hari ni kita tak boleh join any campaign lah sebab kita tahap pertama. So hukuman untuk tahap pertama adalah tak boleh join campaign sahaja. So bila yang kita akan dapat pada minggu ke-7 lah. Okay, ni contoh tau, ni minggu ke-7. Andai kata kalau korang dapat penalty point dekat minggu ke-4, mungkin korang akan dapat balik korang punya join campaign tu pada minggu ke-8 lah, macam tu lah. So dia ikut, sebab dia akan refresh setiap minggu tau kita punya penalty point. So
korang boleh check lah. Okay, ini contoh yang pertama. Okay, so andai kata yang ni yang contoh kedua, andai kata dalam masa 28 hari tu kita dapat lagi penalty point. Contoh macam ni kan, dalam minggu kelima ni kita dapat lagi another penalty point. Contohnya tambah lagi 3. So dah jadi 6 penalty point tu tak? Sebab yang 3 ni tak habis lagi, tiba-tiba kita dapat lagi 6 penalty point. So bila kita dapat 6 penalty point ni, kita dah jatuh dekat tahap kedua, betul tak? Jatuh dekat tahap kedua. So punishment tu berat sikit. So dalam masa 28 hari ni sampai kiranya ini dah tak kira dah. So kiranya dia start daripada sini balik. Okay, dia start daripada minggu kelima ni. Okay, nak ke 28 hari tu, minggu ke-9 baru you all dapat balik keistimewaan. So tapi kena pastikan yang you all betul-betul improve lah you all punya performance. Kalau tak, korang dapat keep on increase korang punya penalty points tu. Okay, so kalau macam ni, kalau 6 penalty point ni dia dikira sebagai tahap kedua kalau kita tengok jadual tu balik. Okay, so 28 hari ni memang account Shopee awak tak boleh join any campaign, tak dapat subsidi postage dan juga diboost. Diboost macam saya cakap tadi lah, korang punya barang tu akan berada dekat dalam, kiranya dia tak recommend sangat untuk membeli dekat kita punya shop. Okay, so ya, itu contohnya macam mana diorang kira dan macam mana diorang tetapkan bila korang punya tarikh sekian lah. Okay, so dekat mana kita nak tengok kita punya performance ni? Okay, so kita pergi dekat bahagian account help. Kita pergi kat bahagian account help ni. Okay, so dekat sini lah kita punya performance. Kalau kat sini maknanya kita tak ada penalty point lah, maknanya kita okay lah minggu lepas dan minggu ni kita okay. Shopee akan update kita punya penalty point ni pada setiap hari Isnin tau. Setiap hari Isnin dia akan update kita punya account help ni. Okay, so kita dapat tengok kat sini. Contoh Sarah bagi account yang ada penalty point. Kejap ya, Sarah tunjuk. Okay, so contohnya macam ni yang Sarah tunjuk ni. Ini account ni dia ada penalty point tau. Macam saya cakap tadi, penalty point ni dia terkumpul dalam masa suku tahun, betul tak? So macam ni, nampak tak dekat sini? So daripada bulan 7 hari tu sampailah sekarang, sebab sebulan 10 ni dia akan renew balik kan. So start daripada bulan 7 sampai sekarang ni, hari ni 22 bulan 9. Okay, so bulan depan dia akan renew lah. So account ni dia dah kumpul 1 point. So korang boleh check dekat account help ni. Okay, dekat bahagian data dan account help ni korang boleh tengok lah dekat sini. So kalau dekat sini 1 point ni ada dekat non-fulfillment rate. Okay, Sarah akan explain tentang non-fulfillment rate, late shipment rate, listing violation ni Sarah akan terangkan, tapi bukan in this video sebab banyak nak cerita pasal benda ni banyak. So Sarah akan buat dekat next video. Kalau korang nak, korang boleh komen dekat bawah. Okay, nak ke tak Sarah buat tentang penalty points punya area ni. Okay, okay, so kita boleh check tau. Kita boleh check. Okay, kita tekan more. Okay, so kita boleh check order yang mana yang kita ada masalah kan. Kita boleh check, jangan risau, kita boleh check. Okay, contohnya macam ni kan, seller cancellation. So maknanya account ni dia dah cancel dah order customer ni. Okay, kita tengok order yang mana satu. Kita tengok order yang mana satu. Nampak ni, customer ni beli 4 baju. Okay, dia beli 4 barang, tapi kita cancel sebab apa? Sebab tak ada stok. Sebab reason kita out of stock. So kita dikenakan penalty. Okay, so kita boleh check kat sini order yang mana, kita boleh check yang mana yang kita salah, kat mana kita salah. So you guys boleh check. Kalau korang ada points dekat sini, korang boleh tengok sendiri apa masalahnya. Okay, apa masalah, kenapa korang dapat penalty point. Okay, so nanti Sarah akan explain lebih lanjut. So Sarah harap korang faham setakat ni tentang penalty point. So jom kita jumpa next video. Okay, itulah dia sedikit sebanyak tentang dia punya penalty point. Tapi sebenarnya banyak lagi yang Sarah nak terangkan, tapi bukan in this video rasanya. Mungkin Sarah akan buat lagi next video. So kalau korang rasa nak tahu lebih lagi tentang penalty point Shopee ni, korang boleh komen kat bawah. Korang komen apa yang korang nak tahu tentang penalty points lagi. So ya, kita jumpa di next video. Bye. Assalamualaikum semua. I love you all.